menjadikan Perak sebagai sebuah negeri yang berteraskan pada ilmu pengetahuan, dan dia selaras juga dengan dasar bagi menjadikan Perak sebagai negeri yang dapat melahirkan moden insan. Kita telah pun merancang untuk mengadakan sebanyak mungkin institusi-institusi pendidikan yang berkualiti. Dalam konteks ini, kita telah pun mendapat respon yang baik dengan pengumuman beberapa institusi-institusi pengajian di dalam negara dan luar negara untuk menubuhkan kampus mereka di Negeri Perak. Salah satu daripada kampus itu, seperti yang sebelum ini telah pun juga saya umumkan, ialah Premier International University yang kampusnya akan diwujudkan di kawasan Buah Tempurung. Manakala ada sebuah lagi universiti yang akan saya umumkan, ini sekarang ini sudah pun berada di peringkat terakhir, akan menubuhkan satu kampus mereka di kawasan, kemungkinan di kawasan Highway Ipoh Lumut, mungkin sebelum sampai ke kawasan Terengganu, berdekatan sana. Dan satu lagi, saya harap selepas ini ACMS pun boleh mempertimbangkan untuk mewujudkan kampus tetap mereka di Perak melalui koridor utara, dalam perancangan koridor utara kita. Dan ini adalah beberapa kampus-kampus yang boleh kita wujudkan dan kita akan wujudkan, dan ia melibatkan juga perbelanjaan-perbelanjaan swasta dan mungkin ada beberapa kolej-kolej yang lain yang ada kaitan dengan kerajaan akan turut diwujudkan di Negeri Perak. So those are the few universiti. Dan saya juga ingin mengumumkan bahawa UiTM telah pun bersetuju untuk mewujudkan kampus ketiga mereka. Bukan hanya satu kampus, dua kampus, tapi Perak akan menjadi kampus di luar Shah Alam yang terbesar sekali di Malaysia. So kita menjangkakan bilangan pelajar akan bertambah, dan ini selaras dengan dasar pembangunan untuk membangunkan Negeri Perak. Dan kita akan letakkan institusi-institusi ini tidak tertumpu di satu kawasan saja, kerana ia juga akan menjadi pemangkin pertumbuhan di kawasan-kawasan yang ada di Negeri Perak. Selain daripada itu, saya juga ingin memaklumkan tentang perancangan di dalam bidang kesihatan di Negeri Perak. Dalam rancangan Malaysia ke-10, kita telah pun memohon dan kita jangkakan akan mendapat maklumat positif, iaitu untuk menubuhkan Hospital Parit Bunta yang dijangkakan melebihi RM100 juta, dan sebuah lagi hospital, iaitu hospital hospital di Perak Tengah, dan juga kita menjangkakan akan dapat dilaksanakan dalam rancangan Malaysia 10. Manakala Hospital Tuanku Bainun telah pun juga mendapat keputusan untuk dibangunkan dengan perbelanjaan tambahan sebanyak RM300 juta. Dan ini adalah beberapa projek-projek besar yang saya anggap menjadi ikonik kepada rakyat yang dapat kita bangunkan di Negeri Perak. Dan kita juga sedang mencari ruang bagaimana dapat mewujudkan hubungan dengan institusi-institusi pendidikan ternama di luar negara. Dan hari ini kita menyaksikan satu lagi bentuk perjanjian dan juga peluang bagi menjadikan Negeri Perak kita sebagai salah satu daripada negeri yang mempunyai kemudahan-kemudahan dalam menyediakan
sesuatu yang terbaik kepada pelajar-pelajar dalam bidang perubatan. Dan Hospital Taiping telah pun dipilih oleh ACMS dengan rakan-rakan partner mereka daripada Ireland. Dan kita sedia maklum bahawa sistem pendidikan khususnya dalam bidang perubatan Ireland ini merupakan yang terbaik, ya, boleh saya anggap yang terbaik. Jadi untuk mereka memilih sesuatu tempat bagi menjalankan praktikal mereka dan housemanshipnya, maka ia perlu mempunyai beberapa kualiti. Jadi Hospital Taiping telah mencapai tahap yang mereka inginkan. Dan dalam masa yang sama, kerajaan telah pun meluluskan sebanyak 189 juta ringgit bagi membina Central Service Block di Hospital Taiping. Jadi kita harap dalam tempoh itu kerajaan akan dapat membangunkan kemudahan yang terbaik di kawasan di Hospital Taiping. What is the Central Service Block? Sorry. What is the Central Service Block? Central Services is an additional block additional block for Dewan Bedah, Dewan Bedah, ICU, and ICU, United intensive care unit, and ICU. Alright. Okay, you can ask more about that. But just now you did mention something about building village clinics in Indonesia. Yes. We have designed. In fact, I've spoken to Pengarah Kesihatan Negeri Perak. Since the response of the people is quite overwhelming, I believe that people need to have more health services in the rural areas. As such, I believe now we have existing clinic desa, the village clinics, which maybe improve a bit, and then we can be upgraded. It can be upgraded as well. Then it can be turned into our clinic, Satu Malaysia, one Malaysia clinic. So how many clinics are there? Well, but it all depends on the Kementerian Kesihatan first, because we cannot, because it is under the Kementerian Kesihatan. I hope Dr. Razin will liaise with Kementerian Kesihatan to get approval. How many of this? That's what I'm saying. Because the numbers, it depends on the Kementerian Kesihatan. But it will involve some costs. It will involve additional staff as well. It's not as easy just turning by putting levels from the clinic. You have to comply with certain requirements as well. So that, I think Dr. Razin will be looking at that. Kemungkinan besar dekat bagi Dato'. Kapasiti apa? Dato' Zahid Hamidi sedang berurusan ke itu. Dan kapasitinya kita belum dapat jawab utama. I hope maybe sometime this year we can turn few clinics. We hope. It all depends on the capacity at their level, because we all depend on that. So just to be there. Okay. Did you like the ideas? Because it looks it's very simple ideas of this one clinic, one basic clinic. Thank you, guys. Thank you. Good morning, guys.